okey. Mama dah lambat tu. Betul ni. Papa boleh jaga Oma Hana? Iya, boleh. Kalau tak, Mama tak pergilah. Pergi-pergi. Balik nanti, Mama masakkan makan malam, ya? Okey, selamat bergembira. Bye-bye, Mama. Bye. Tuduh list kat peti ais. Hah? List? List apa? Oh, kerja rumah. Tak adalah banyak. Hah? Selamat datang. Silakan, Puan. Terima kasih. Basuh baju. Siap. Tinggal... Vacuum mop lantai, cuci pinggan, cuci tanda. Oh, banyak lagi ni. Semua okey ke? Oma Hana dah makan. Kalau ada apa-apa, call tau. Ayuk, tak tahu. Janganlah. Macam manalah Mama buat? Papa, laparlah. Okey, Oma Hana nak makan apa? Bestnya. Best kan? Kan, Mama? Kan? Rasa tenang je. Selesa tak? Selesa tak, Puan? Dahlah tu. You nak risau apa? Diorang okey je. Belakang ni! Belakang! Belakang! Macam mana ni? Kalau ada Mama kan senang. Selalunya Mama buat macam mana? Mama letak je semua. Mama! Siap! Hebatlah, Mama! Okey tak? Nak Mama balik? Okey je. Jangan risau. Sayang Mama. Bye! Yang paling istimewa, makan malam. Terima kasih semua kerana tolong Mama. Moga Allah balas jasa. Amin, alhamdulillah. Kalau macam ni, bolehlah Mama keluar selalu. Tidak. Assalamualaikum. Kawan-kawan tahu.
tolong ibu bapa kita buat kerja rumah. Bila buat sama-sama, barulah seronok. Alhamdulillah. Alalala Raju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Raju! Kenapa Raju dekat sini? Ravin mana? Mak Ravin, Bu Ravin pergi klinik. Jadi, Mama tolong jagakan Raju. Oh! Hai, Raju! Mana pedang getah Raju? Biar Oma cari. Hana, dengan baby kena lembut-lembut. Oh, okey. Dah jumpa! Alalala Raju! Suka dapat puting! Oma Hana mainlah bersama Raju. Bila kongsi bersama, semua gembira. Wah! Saya suka berkongsi. Mama nak masak kejap. Okey, Mama. Raju, kotorlah. Bagi tahu Mama. Mama, Raju kan? Kejap ya, Hana. Mama tengah cari sayur ni. Raju. Alalalah, sedihnya dia. Kenapa nangis ni? Puting getah Raju hilang. Kejap Oma cari. Ucap! Alalalah Raju, sukanya dia. Ha, tengok apa tu? Tengok apa tu? Raju pandang Hana lah. Hana. Pipi dia. Kan Mama dah cakap, kena lembut-lembut. Alalalah, jangan sedih-sedih. Nah, Mama. Alalalah. Raju. Alalah, comelnya. Raju. Alalala Raju. Ish, ni bingo Hana. Kenapa ni? Raju ni gigit bingo Hana. Hampir kotor. Hana, kongsilah. Nanti boleh cuci. Tapi Hana kongsi banyak dah. Kongsi buku, kongsi mainan. Mama pun Hana kena kongsi. Semua tak sayang Hana. Hana, semua orang sayang Hana. Abang Oma sayang, Papa sayang, Mama pun sayang Hana. Hana sayang Mama tak? Sayang. Meh peluk Mama. Hana tak nak kongsi Mama. Hana nak Mama seorang je. Hana, bila kita berkongsi, rasa sayang tu makin bertambah. Semua jadi sayang. Marah Mama lagi tak? Tak. Dah, jom main.
Tak comel lah nangis-nangis ni. Roar! Roar! Eh, Raju pun nak kongsi? Kotorlah. Hana dah besar. Tak hisap puting getah dah. Saya suka berkongsi. K-O-N-G-S-I. Saya suka berkongsi. Berkongsi apa saja. Hana berkongsi dengan Raju. Raju ketawa riang. Hana suka berkongsi. Semua makin sayang. Alhamdulillah. Alalala Raju. Assalamualaikum. Kawan-kawan, Mama pesan kongsi sama-sama. Boleh kongsi barang dan kasih sayang. Nanti semua gembira. Alhamdulillah. Tolong. Subhanallah. Yeay, dah sampai. Alhamdulillah. Terima kasih, Wah, Ravin berkelah sama-sama. Sama-sama. Ravin kan jiran kami. Oma tak sabar nak berenang. Hana nak cari kerang. Ravin nak buat istana pasir. Ha, sebelum tu, jom tolong bentang tiga. Okey. Mari sama-sama tolong Mama, Papa. Bentang tiga sama-sama. Yeay, sudah siap. Mari semua tolong menolong. Gembira sama-sama. Alhamdulillah. Abang Oma, tengok tu. Ada ketam terperangkap lah. Eh, haalah. Mama, Papa. Kenapa, Oma? Tadi Oma nampak ada ketam terperangkap bawah kayu. Haa. Kesiannya, Oma tolong dia tak? Tak. Oma, bila kita tolong menolong, Allah sayang kita. Allah akan beri balasan baik kepada kita. Kalau macam tu, Oma nak pergi tolong dia lah. Hana pun. Masya Allah, bagusnya anak Papa. Hana, jom tolong ketam tu. Okey. Mari sama-sama tolong ketam ini. Angkat sana, angkat sini. Kita berjaya. Selamat tinggal ketam. Bawa itu, bawa ini.
Terima kasih. Kenapa, Oma? Kaki Oma tersangkut. Hah? Macam mana, Papa? Sabar ya. Minta tolong kejap. Abang Oma sabar ya. Hah? Okey. Tolong! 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 Kenapa ni? Anak saya ni, kakinya tersangkut. Lepas ni, Oma nak tolong lagi lah. Hana pun, Hana pun, Robin pun. Ha, kalau macam tu, jom tolong Papa kemas barang. Kita nak balik dah ni. Okey. Balasan baik kepada kita. Allah sayang kita. Alhamdulillah.